Itu tentang fitrah. Cukup setakat itu saya menguraikan anak sebagai fitrah. Jangan kita kotori dia dengan silapnya kita memilih sistem pendidikan. Yang ketiga, saya nak mengenal siapakah anak kita yang sebenarnya, saudara sekalian. Malam ini, kalau kita nak kenal anak, saya nak tanya satu soalan. Kalau ada orang tanya kita lah, apakah harta yang termahal di dunia? Ya. Rumah, kereta, kebun. Kalau orang perempuan barangkali intan berlian. Apakah harta yang termahal di dunia? Jadi sekalian begitulah. Kalau pikiran kita sudah tercetak dengan kebendaan, kita akan jawab kebendaanlah mahal. Tetapi orang yang sudah tercetak jiwanya dengan iman, dia akan nyatakan bahawa harta yang termahal di dunia dan akhirat ialah anak yang soleh. Mana ada orang bercakap begini sekarang? Tak ada. Profesor pengajian Islam tidak didik anak menjadi ulama. Kebanyakan tuan guru tidak didik anak lahir sebagai tuan guru kembali, betul tak? Kerana itu bila tuan guru mati tidak bersambung generasi tuan guru. Generasi tuan guru sedang hapus di muka bumi. Paling baik anak tuan guru jadi ustaz. Ustaz dengan tuan guru beza jauh sangat. Kalau tuan guru lahirkan anak sebagai ustaz, ustaz lahirkan anak sebagai apa? Hampirlah jadi macam-macam. Tak mau cerita lah, nanti tersinggung. Begitulah. Begitu saudara sekalian. Ini menunjukkan orang yang di aliran agama pun sudah tidak kenal anak yang soleh adalah harta yang termahal. Apalagi orang yang bukan didikan agama. Gelap bila tuan guru begitu. Ya. Bila tuan guru kencing berdiri, kita sebagai anak-anak muridnya kencing berlari. Dan itu kita jumpa sekarang tepi jalan, orang kencing di jalan. Saya tak jumpa masa kecil dulu. Sekarang jumpa. Kalau orang bukan Islam, tapi orang Islam membuat juga. Ya Allah. Kenapa? Gurunya. Gurunya. Dan itu saudara sekalian, anak adalah harta yang termahal di dunia akhirat. Ini jelas tergambar masa hidup pun. Kalau anak kita didik menjadi anak yang soleh, kita rasa keluarga itu bahagia. Setiap pulangnya, kita rasa penawar di hati. Kalau tidak jadi orang soleh, pulang anak, hati merintih. Kan gitu. PL-nya, ragamnya, telatahnya, sebagaimana kita lihat dalam akhbar. Ya. Saudara sekalian, kalau kita nak tahu bagaimana rupa jadi anak yang kita didik sebelum ini, senang saja. Buka surah Habar. Bila kita buka surah Habar, apa yang kita nampak? Gambaran yang ditunjuk dalam surah Habar. Sebab surah Habar ni membentangkan gambaran masyarakat, kan gitu. Jadi dalam Habar kita akan jumpa gambaran masyarakat. Ada tak kita jumpa berita orang mencuri, merompak, membunuh, dedah aurat, bergaul bebas, berzina, merogol, memperkosa, lahir anak haram, pergaulan bebas, menipu, khianat, kata mengata, fitnah, jatuh menjatuh, bergaduh, berperang, bertengkar, berbunuh, bertembak. Ada tak kita jumpa? Ini berita dalam Habar hari-hari. Malam ini saya nak tanya satu soalan. Siapakah mereka yang melakukan jenayah yang seperti dedah kali media masa itu? Mereka itu adalah anak dari sepasang ibu dan ayah. Kalau beginilah anak yang dilahirkan oleh ibu ayah sekarang, ibu ayah ini tidak selamat di akhirat. Dia menjadi khalifah Allah yang durhaka merasakkan muka bumi. Itulah saudara. Tengah-tengah tempat bila si ceramah begini menangis orang tua sebab anaknya sudah terlajak. Jadi penjenayah, pernah kita ada menjadi orang di pinggir jalan. Jadi adakah kita mau anak kita ini berulang menyambung generasi itu? Kalau boleh biarlah kita ini menjadi suatu titik tolak generasi baru. Apa kata orang Inggeris? Turning point. Kita beralih sekarang daripada budaya yang seluruhnya dari barat, alihkan kepada budaya yang seluruhnya datang dari Islam. Kita mesti jadi turning point supaya generasi yang pernah lahir yang dedah di media masa itu berubah menjadi generasi soleh, khalifah soleh yang sentiasa memakmurkan muka bumi. Itu harta, anak sebagai harta. Lebih-lebih lagi saudara sekalian, kalau kita nak mati lah. Masa kita nak mati, azabnya Tuhan yang tahu. Penderitaannya dahsyat. Berbagai-bagai ujian datang. Didatangkan kepada kita ibu kita. Ya. Syaitan datang rupa ibu kita. Wahai anak, aku ibumu. Aku sudah mati. Dah mati baru ku tahu rupa-rupanya Islam ni tak benar, yang betul Kristian. Agak-agak pada masa itu kita boleh lawankah? Kalau kita tak mengaji lah. Kalau kita tidak beramal, tak boleh lawan. Katakanlah kita boleh lawan, tipu. Ini bukan ibu, ini iblis. Datang pula tuan guru kita. Iblis merupakan tuan guru.
Kata dia, aku tuan guru kamu. Dah mati baru aku tahu Islam ni tak benar lah. Kristian yang betul. Mengaku nak. Sebab kamu sekarang nyawa sudah nak tercabut. Masa nazak. Bagaimana keadaan kita saudara sekalian? Ya. Kemudian pada masa yang sama Tuhan tunjukkan. Semua ibadat kita dari akil balik hingga terlantar masa nak mati. Kalau banyak kebaikan ditunjukkan, wahai si fulan yang akan maut, itu syurga ganjaran tempatmu. Maka gembiralah roh yang nak keluar. Ini dikatakan mati yang baik. Tetapi kalau banyak kemaksiatan, sah tak boleh. Sah saja pun tak boleh kalau tak berfikah. Jadi keliru sungguh sistem pendidikan sekarang saudara. Jadi kalau kita memilih pendidikan, pastikan benda ini. Ya, pastikan benda ini. Kitab rujuknya di mana, akidahnya apa, mutlamaknya apa saya katakan tadi. Keempat, gurunya. Adakah gurunya guru yang mengamalkan ilmu? Jangan cakap lain, buat lain. Jadi kalau kita lihat guru, lihat pula guru yang mendidik dia, begitulah maksudnya. Kemudian cara dia melaksanakan pendidikan, bercampur tak lelaki perempuan. Ada tak joget lambat? Kalau ada joget lambat, dia akan lahir ulama joget namanya. Begitu. Jadi saudara sekalian, saya rasa cukup setakat itu. Sudah mengambil masa nampaknya. Tapi saya terpaksa jelaskan untuk habis cerita ini. Ya. Sedikit kita panjang masa, agak-agak tak apa ya tak? Sekali, sebab persoalan yang kita bincang adalah soal yang terpenting untuk menentukan kita ini selamatkah di dunia dan di akhirat. Sekian, kalau ada salah silap, maaf. Yang hak yang menantu dari Allah. Moga-moga Allah berikan kita taufik dan hidayat dan ada barakahnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 2-3 soalan boleh, jangan panjang-panjangnya. Kita pilihlah mana yang paling mustahak, paling cepat. Alhamdulillah, ada sambutan baik. Bagaimana hendak meyakinkan isteri saya bahawa pengajian Al-Arqam dapat membela anak saya di dunia dan akhirat? Saya dah ceramahkan tadi. InsyaAllah, mudah-mudahan ya. Lepas ini saudara balik tambah pula dengan doa dan tahajud kepada Allah Subhanahu Wa Taala, insyaAllah. Kerana beliau mengatakan pelajaran sekular lebih menjaminkan masa depan. Siapa kata menjamin masa depan? Akhbar sudah membentangkan kehancuran umat. Ya, mencuri, merampak, membunuh, mendegang arak, bergabah, berzina, merperkosa, syahwat sangka di antara jiran, takut menakut, kawalan undang-undang diperketatkan, dipenjara, ditangkap. Ini menjamin masa depan. Hingga kita rasa kecut nak hidup di muka bumi ini. Mana ada ketenangan? Isteri durhaka pada suami, suami pula menzalim isteri, anak durhaka pada ibu ayah menzalim anak, pengikut durhaka pada pemimpin, pemimpin pula menekan pengikut. Seluruh dunia tunjuk perasaan sedang berlaku di kalangan pelajar. Di mana menjamin? Ini kita lihat media massa. Kenapa kita tak boleh nak faham? Artinya masyarakat yang kita didik sedang menuju ke satu alam yang mengancam kemanusiaan dan keinsanan. Ya tak? Begitu. Jadi di dunia lagi kita rasakan malapetaka daripada sistem begitu, dan di akhirat sudah tentulah malapetaka yang dahsyat ialah neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di dalam sistem pendidikan Islam ya, yang lebih menjamin masa depan. Kalau setelah Arqam tak mungkin maju. Itu dia ya. Lah ni Arqam saya nak tawan dunia. Ya. Kemana pergi orang dah Arqam pimpin dan didik dia. Artinya dia mau kita lah tawan dia ya. Bukan arti tawan dari segi kuasa, tetapi dia mau jiwa dan hati itu kita didik. Kalau sudah kita dapat tawan fikiran dan jiwa, artinya kita tawan orangnya. Bila orang kita tawan, seluruh tamadun dia serahkan. Begitu Rasulullah dengan para sahabat. Dia tawan 3 suku dunia ialah dengan menawan fikiran dan jiwa para sahabat. Bila fikiran sudah dan jiwa sudah terdapat Islam, ya, umat itu serah tamadun. 3/4 tamadun terserah kepada Rasulullah para sahabat. Saya ingat faham lah tu ya. Mudah-mudahan tak maju ya. Begini, ibu-ibu dan bapa-bapa, lapangkan masa ekspedisi lihat kemajuan tamadun yang telah dibangun oleh Arqam di Semenanjung. Lihat ya. Bagaimana pusat komputer kita? Bagaimana pusat penerangan dia? Kita. Bagaimana pusat ekonomi kita dan sebagainya, lihat. InsyaAllah kawan-kawan kita yang sudah ada keyakinan ini adalah hasil mereka melihat, bukan mendengar. Dulu juga mereka peringkat awal mendengar seperti saudara. Setelah mereka lihat,
dari mata jatuh